Addition. Adding by 4. 4 plus 0. 4. Four plus 1. 5. 4 plus 2. 6. 4 plus 3. 7. 4 plus 4. 8. 4 plus 5. 9. 4 plus 6. 10. 4 plus 7. 11. 4 plus 8. 12. 4 plus 9. 13. 4 plus 10. 14. 4. Addition. Adding by 4.